kawan-kawan. Saya Sofia Amira binti Khairuddin dari Sekolah Kebangsaan Seri Suria. Hari ini saya akan buat pencuci mulut iaitu biskut. Bahan-bahannya ialah cheese, biskut, susu the shady, serbuk nestum dan Milo. Jom buat dengan saya. Masukkan cheese yang dah dikisar dalam kulkas kosong. Letakkan biskut yang dah direndam oleh susu the shady. Letakkan 2 sendok nestum. Sedapnya. Okay, sampai sini. Bye.